Halo guys, bersama saya lagi dalam Oreknopo Channel terbaik sahabat semua. Usaha yang sedang berlaku dan juga telah pun sebenarnya ditandatangani ya, semasa dalam satu majlis untuk menandatangani memorandum perjanjian MOU antara CelcomDigi, SoftBank dan juga SC Next. Jadi apa sebenarnya? Jadi ini yang menarik ya untuk kita kongsikan bersama dan juga dengar pencerahan daripada YB Fahmi ya berkaitan dengan MOU yang telah dimeterai ini. Jadi tanpa buang masa sahabat semua, mari kita tonton video ini. Boleh ya? Baik. Terima kasih rakan-rakan media. Hari ini saya menyaksikan majlis tanda tangan memorandum persetujuan, memorandum of agreement di antara CelcomDigi, syarikat SC Next, anak syarikat Sumitomo dan juga SoftBank yang merupakan satu usaha sama di antara ketiga-tiga entiti untuk mempertingkat dan mempercepat proses digital transformation di Malaysia. Dalam ucapan Datuk Idham, CEO CelcomDigi tadi ada menyebut tentang beberapa usaha yang sebenarnya kementerian ini sangat mengalu-alukan, dan saya lihat keterbukaan pihak Sumitomo, SC Next dan juga SoftBank untuk mengadakan perjanjian persetujuan ini adalah satu petanda yang cukup positif, di mana syarikat CelcomDigi berupaya untuk menjalinkan hubungan. Dan saya percaya antara lain dengan niat CelcomDigi untuk mewujudkan pusat inovasi ataupun innovation center yang akan menelan belanja RM250 juta sepanjang 5 tahun akan membuahkan hasil yang cukup positif. Kita lihat secara keseluruhan dari aspek komunikasi, hari ini memerlukan pelaburan dalam bidang R&D. Dan apa yang telah diusahakan oleh CelcomDigi ini menepati apa yang saya lihat menjadi objektif strategik kerajaan untuk masa depan negara. Jadi saya ucapkan tahniah kepada pihak CelcomDigi, kepada SC Next dan juga SoftBank, dan ini membuka lembaran baru, dan saya percaya masa depan di negara kita dalam bidang digital itu, komunikasi digital itu akan bertambah cerah, insyaAllah. Baik. Maybe, selain daripada sudut komunikasi ataupun data ni, komunikasi sendiri bagaimana? Ya, jadi minggu lalu dalam mesyuarat jemaah menteri telah diputuskan bahawa dasar IDN itu telah dipindahkan daripada KDN ke Kementerian Digital. Manakala untuk aplikasi My Digital ID yang telah dibangunkan oleh Mampu pada satu tempoh ini, disebabkan isu keselamatan cyber, maka ia berada dengan Jabatan Perdana Menteri, dan setelah dilancarkan selepas bulan 3 nanti kepada orang ramai, maka akan dipindahkan ke Kementerian Digital. Jadi saya lihat secara keseluruhan ikhtiar kerajaan, memang kita tidak boleh nafikan kita ada Kementerian Digital, tapi ada pelbagai aplikasi yang diusahakan oleh setiap kementerian yang ada sifat ataupun ada aspek digital itu. Jadi Kementerian Digital akan menjadi rumah yang mengatur beberapa aspek kawal selia dan mungkin aspek piawaian yang boleh dimanfaatkan oleh semua kementerian yang lain. Dan ini menepati konsep semangat pasukan yang telah diumum ataupun disebut oleh Perdana Menteri dalam mesyuarat Jemaah Menteri yang lalu. Jadi saya rasa apa yang diusahakan dan kita lihat hari ini adalah sejajar dengan usaha dan ikhtiar kerajaan untuk meningkatkan, mempercepat proses digitalisasi bukan hanya di sektor kerajaan tapi juga di sektor swasta. Tapi isu lain boleh sikit? Boleh, boleh. Hari ini Babi ada tengok tak kaitan Dato' Amiga mengatakan bahawa kerajaan Madani ini so far hanya fokus kepada rasuah saja, nak batas rasuah, but everything else belum lagi nampak keberkesanan.
Ya, saya tidak setuju dengan pandangan beliau kerana pada tahun lalu, walaupun berlaku pelbagai usaha dan ikhtiar untuk menumbangkan kerajaan, namun dengan kestabilan yang ada dengan lebih 2/3 sokongan ahli parlimen terhadap Perdana Menteri, membuahkan hasil 5 dasar utama yang telah diumum. Pertama, ekonomi madani. Kedua, New Industrial Master Plan NIMP 2030. Ketiga, NETR, peralihan tenaga. Keempat, dasar untuk mengkaji semula gaji dan saraan bagi penjawat awam. Dan kelima, dasar gaji progresif. Bagi saya, mungkin beliau terlepas pandang 5 dasar yang cukup besar dan game changer. Saya sarankan beliau untuk meneliti semula kelima-lima dasar ini kerana ia menunjukkan dan membuktikan bahawa kerajaan ini mempunyai satu pandangan yang cukup jauh dan satu usaha reformasi yang besar-besaran, bukan hanya dalam isu membanteras rasuah tapi juga ikhtiar kerajaan untuk sebagai contoh, 2 Januari yang lalu kita telah lancarkan sistem padu yang sebelum ini merupakan satu kekangan untuk kita mengatur dasar berasaskan data dan juga bukti, data driven and evidence based policy making. Jadi kalau tokoh seperti Dato' Amiga tidak melihat perubahan-perubahan ini, saya bersedia untuk bertemu dengan beliau untuk bagi penjelasan. Mungkin beliau sedikit culas ya dalam penelitian, tapi terbukti 5 dasar utama, dan kita insyaAllah bermula tahun ini akan memberi fokus kepada ekonomi. Ini menjadi keutamaan. Baik. Webi, dalam ucapan dalam statement Ambiga juga menyatakan yang hak kebebasan bersuara perlu jadi tumpuan juga, dengan Akta Sultan juga masih wujud, dia nak benda tu turut menjadi tumpuan kerajaan ketika ini. So, macam mana Webi? Ya, memang Perdana Menteri sendiri telah menyatakan beberapa kali beliau sangat reluctant ya untuk menggunakan Akta Hasutan kecuali dalam perkara-perkara yang benar-benar menjejas ataupun mendatangkan kesan kepada institusi diraja ataupun mengganggu gugat demokrasi. Jadi dia sangat terpencil ya, keadaannya, dan hanya kalau kita lihat sekarang berlaku dakwaan dalam beberapa kes yang tertentu sahaja. Kebebasan suara tetap diutamakan, dan tapi ia tidak bermakna ada kebebasan untuk memfitnah, mengeluarkan tomahan yang tidak berasas dan cuba mengganggu gugat perjalanan demokrasi dalam negara kita. Jadi saya perlu tegaskan bahawa kebebasan suara sehat dalam negara kita, terbukti dengan ada pelbagai konten yang dihasilkan dalam pelbagai akaun TikTok ya, sebagai contoh. Dan pihak pembangkang bebas untuk bersuara, tidak menjadi masalah, dan individu seperti Dato' Amiga masih terus boleh bersuara, tidak ada apa-apa tindakan ya, penguasaan yang akan diambil. Jadi hak bersuara itu ada, tapi dibatasi dengan undang-undang sedia ada dan juga adat resam kita ya, budaya rakyat Malaysia. Baik, terima kasih. Alright guys, so itu antara kenyataan ya daripada YB Fahmi. Dalam pada itu juga saya ingin membawakan kita satu lagi kenyataan ya daripada Ketua Pegawai Eksekutif CEO Celcom, Celcom DG. Jadi menarik untuk kita dengar sendiri ya, selain daripada soalan-soalan panas yang dikemukakan oleh wartawan, kita mau mendengar juga ya kenyataan daripada CEO. Ini dia CEO Celcom DG, Dato' Idham Nawawi. Jadi mari kita dengar pencerahan beliau. Malaysia. Jangan bahasa Jepun ni. Lebih sedap juga dengar sekali-sekala. Oh, kau tepi tak dah. Boleh. Okay, semua okay. Kudusan. Ya, dah. Terima kasih. Okay. Nak pegang ke? Okay.
Semua ready? Ada. Okay. Okay, I start. Okay, so today we signed, there was, you witnessed the sign of a memorandum of agreement between three parties, which is with SCNEX, which is a subsidiary of Sumitomo Corporation, and also SoftBank with CelcomDigi. This is two of the largest corporations, technology organizations from Japan. This agreement is to bring some technology from Japan, especially around artificial intelligence, around telematics, around metaverse, and so on and so forth. We're focusing on two specific solutions. One is on agri-tech, which involves drones and AIs and all that to help the agriculture industry. And second, as the first and the second focus area, is on smart cities and building smart buildings and all that. Our focus is around building or digitizing the enterprises in Malaysia, and CelcomDigi is one of the largest mobile operator in the country. We are connected to many enterprises in Malaysia and more than 20 million users on our network. We hope that with the technology that's coming in from SCNEX as well as SoftBank, we can bring out and to reach as many Malaysians as possible to have a digital economy in Malaysia. So, Dato, today is the MOA. So, when will be expected for the Malaysian can use the technology? So, today is the memorandum of where we signed the agreement, but the background work has started actually because this has been worked on since last year. We are working on a few opportunities at this point, both in the public sector as well as in the private sector, and we will make the announcement soon. Yeah. How it could be benefit for the user, especially CelcomDigi user? This partnership focuses more on the enterprises. So we're talking about the CelcomDigi enterprise customers. Those customers in the agriculture sector will be able to use this technology that we bring in. The second part is also those that has buildings and want to do automations, and those that manage buildings, operations of buildings. Those also can benefit from the solutions that we're going to bring. But this is only the first two of the solutions that we are bringing. There's a lot more robotics that we're also bringing into the country. Both Sumitomo as well as SoftBank are also working with CelcomDigi on our new experience center to demonstrate some of the solutions that already is available, maybe outside of Malaysia at this point in time, but we want to bring it into Malaysia so that our enterprises, our SMEs, as well as our government agencies can actually come and take a look and adopt some of these technologies. Any specific date, Dato, that you can share for today? We will make the announcement as soon as we can, at the right time. But it will be sometime early this year. Thank you, Dato. Alright, so itu dia pengesahannya bahwa akan dilancarkan, akan diumumkan dalam masa yang terdekat ini. Terbaik satu usaha kerjasama yang padu ya, daripada teknologi sebenarnya di bawah teknologi ini daripada Jepun, di bawah ke Malaysia kita untuk diimplementasi ya, dan semoga memberikan manfaat untuk seluruh rakyat. Jadi terima kasih sahabat semua kerana mendengar bersama dengan saya. Jadi sekiranya anda memberikan sebarang komen, pandangan, boleh berikan dalam ruangan komen. Jadi sekali lagi izinkan saya untuk mengundurkan diri, dan seperti biasa peribahasa mengatakan, tak apa pun kangkap dua ton keinginan. Dalam bahasa Melayunya, tepuk dada tanya selera. Sekian saja daripada orang yang dapat channel. Sehingga kita berjumpa lagi. Bye-bye.